Pengerusi Barisan Nasional Ahmad Zahid Hamidi akui beliau sudah serik dengan PAS yang baru-baru ini mendakwa ia ditawar untuk menyertai kerajaan perpaduan. Beliau yang juga Presiden UMNO berkata 19 pemimpin parti-parti kerajaan perpaduan tidak pernah berbincang untuk membuat tawaran kepada PAS. Kerajaan perpaduan dibentuk oleh Barisan Nasional, Pakatan Harapan, Gabungan Parti Sarawak, Gabungan Rakyat Sabah serta beberapa parti lain. Presiden PAS Abdul Hadi Awang pada Sabtu mendakwa beliau dihubungi orang tertentu beberapa kali yang menawarkan kerjasama dalam kerajaan perpaduan. Beliau bagaimanapun mempersoalkan tawaran itu dan berkata sepatutnya ia memberi kelebihan kepada PAS kerana mempunyai kerusi yang lebih berbanding parti lain.